Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nama siapa? Ali. Bolehkah saya ingin bertanyakan sesuatu? Boleh. Bagaimanakah cara saya pergi berurusan dengan puan di sana? Terus saja. Oh, yang di nombor. Bank ni dia low quality. Dia tenang, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada. Pergi ke kedai mencari makan. Saya datang ni nak menyimpan. Kenapa beli orang boleh? Macam tu boleh. Kan dah berapa nak simpan. Kamu mendik berapa? Pergi makan ke rumah Azlan. Ajaknya 150 setiap akhir bulan. Ada. Boleh minta pun? Boleh. Aku teruskan. Jadi untuk simpanan JIS setiap bulan sebanyak RM150, Encik Muhammad akan diberi interest rate sebanyak 6% yang akan dikongkongkan setiap bulan. Boleh bisa? Saya sign tak ada? Tak nak tahu berapa. Tak apa. Banyak aku ini. Nak? Apa? Jadi Encik nak tahu berapa Boleh juga. Encik nak tahu berapa simpanan Encik satu tahun? Berapa? Patut. Okay, selepas 2 tahun, the accumulated amount of your money will be 3,840.79 cents. Oh. And the calculation will be presented by my assistant. Ni baru nampak. Ni apa ni? Si Muza ni apa? Okay, Encik Muhammad ni dia kena keluarkan duit daripada dua bank. So, Faris adalah bank A dan untuk mencari, kan dia masuk sekali je kan? Okay, masuk sekali, so fee dia 3,000. So, guna ni, formula yang ni sebab dia masuk sekali dan dia ada compound. Okay, dia punya interest ni. Okay, lepas tu kira ni ini adalah total Cik Mahmud punya duit dalam bank A. Lepas tu ni adalah bank B. Memasukkan 100 setengah setiap akhir bulan. Setiap kira berkali-kali lah. Okay, Salah 51. Yang ni dia tak tahu future. So DS. So ni adalah dia punya Error. total dekat bank Alpha, bank B. Error lagi. Jadi Encik Muhammad ada Encik Muhammad Candy. Dia baru bulan. Dah setiap bulan tu? Ini baru bulan pertama. Bulan pertama. Dia setiap bulan dah ni kan? Anak punya ke? Anak punya ke? Tak kira bapak.
tepi, satu lagi ada. Yang ni masukkan tiap-tiap bulan takkan tunggu akhir bulan baru nak masuk tu lambat lah.